Datuk Seri Anwar Ibrahim mengakui kerajaan belum memuktamadkan jumlah tangga pendapatan bagi mengklasifikasikan kelompok 15% teratas rakyat berpendapatan tinggi atau lebih dikenali T15 yang akan dikecualikan daripada beberapa subsidi kerajaan tahun depan. Perdana Menteri sekaligus menafikan anggapan sebilangan pihak yang secara pasti mentakrifkan bahawa T15 yang akan dikecualikan daripada subsidi adalah isi rumah berpendapatan RM12,000 ke atas seperti takrifan yang dipakai pada masa kini. Ahli Parlimen Tamu itu malah mengatakan kerajaan sedia mempertimbangkan agar klasifikasi kelompok yang akan dikecualikan daripada beberapa subsidi itu diubah daripada T15 menjadi T10 iaitu kelompok 10% teratas rakyat berpendapatan tinggi. Orang kita dah marah T15 mana boleh hidup gaji RM12,000. Siapa kata RM12,000? Belum diputuskan. Kita nak tengok apakah T15 itu mampu bayar. Kalau tak mampu jadi T10. Ataupun kita tingkatkan T15 itu menjadi pendapatannya lebih tinggi daripada yang RM12,000 sekarang. Belum lagi putus. Sepatutnya memangkan dia cadang. Kita tidak setuju. T15 itu RM12,000. Mungkin perlu naik RM15 atau RM18,000. Tidak. Dia pertahankan T15. T15 itu ada yang pendapatan dia RM1,000,000 sebulan. Ada yang RM100,000 sebulan. Takkan nak pertahan. Kalau pendapatan dia rendah, kita bawa dan kita bagi pertimbangan. Tidak mahu bebankan rakyat. Yang pentingnya, saudara ingat, kita mewakili 85% yang tak terkesan daripada naik ini. Anwar berkata demikian ketika berucap menyempurnakan Majlis Perasmian Konvensyen Parti Keadilan Rakyat PKR Negeri Perak di Ipoh 27 Oktober. Hadir sama Menteri Besar Perak yang juga Pengerusi Barisan Nasional BN Perak, Datuk Seri Saarani Muhammad dan Pengerusi Pakatan Harapan PH Perak, Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof. Ketika membentangkan belanjawan 2025, Anwar dilapor berkata warga asing dan 15% pengguna teratas atau digelar maha kaya menikmati 40% subsidi petrol RON 95 kira-kira RM8 bilion dan justru nilai itu lebih baik sekiranya dibelanjakan untuk penjagaan kesihatan awam, pendidikan dan pengangkutan. Tapi nombor satu lah.